video tadi, itulah dia sikit lah sedutan daripada aktiviti saya mengemas tempat ni untuk saya sediakan sebagai tempat saya bekerja dari rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share, juga tekan notification. So hari ni saya nak kongsi bagaimana kita dapat sediakan tempat yang kondusif untuk sama ada bekerja atau belajar dari rumah, dan mudah-mudahan juga PDPR kita tak jadi satu halang untuk kita dapatkan PDPR yang terbaik kepada pelajar-pelajar lah. Okey. Apa tu kondusif? Kenapa pentingnya suasana yang kondusif? Okey, kondusif ni ialah keadaan kita selesa. Walau bagaimanapun, selesa ini dia tak ada satu tafsiran yang mesti benda baru ke apa ke. Dia selesa ni mengikut kesesuaian kita. Okey, asalkan tempat itu dapat memberi kita tumpuan ataupun kita bagi ruang kepada kita untuk fokus kepada apa kita buat. Kalau kita belajar, so kita dapat belajar dengan baik, kita dapat bagi komitmen. So kondusif dari segi kebersihan, kondusif dari segi cahaya, pengudaraan dan sebagainya. So yang penting kita selesa lah. Alright, so hari ni saya nak kongsi macam mana kita boleh wujudkan suasana yang kondusif walaupun kita terpaksa bekerja atau belajar dari rumah. Okey, hakikatnya sebenarnya suasana kerja atau belajar yang kondusif ni sangat penting. Tak kira lah kita bekerja dari rumah atau dari mana-mana sekalipun. Sebab suasana kondusif ini dapat bantu kita, yang pertama beri fokus, yang kedua kita dapat bekerja ataupun belajar dengan suasana yang positif, and then of course dia juga akan memberi impak yang positif dan memberi impak yang besar kepada kita. Contohlah kalau kita belajar di ruang-ruang yang tak kondusif, macam dekat dengan sampah, ada bau busuk, of course saya rasa kita tidak akan selesa. So hari ni saya nak kongsi beberapa perkara mudah lah yang kita boleh buat untuk suasana kondusif dapat kita wujudkan khasnya dalam tempoh kita bekerja atau belajar dari rumah. Okey, so tips yang pertama adalah kita kena pasti dulu tempat mana kita nak bekerja atau belajar dari rumah tu tadi. Macam saya, situasi saya terpaksa pindah ke tempat ni. Ini adalah bukan setting saya yang biasa sewaktu saya bekerja di rumah. Sebab sebenarnya saya dah ada mini office saya, tapi sebab mini office tu jaringan internetnya sangat teruk, jadi ada waktu saya terpaksa ke ruang tamu lah. Ini saya terpaksa set up di ruang tamu. So kena pasti tempat, dan tempat itu mestilah ada pencahayaan yang baik. So alhamdulillah kat sini saya tak ada perlu nak pasang lampu lebih ke. Okey, yang kedua kita ada port elektrik lah, sebab macam kita bekerja dari rumah secara online ni, of course kita akan banyak guna peralatan elektrik kan. Jadi di sini saya ada port, kat tepi tu ada port elektrik, jadi okey lah, senang saya nak charge. And then juga kalau tak ada tak apa, kita pakai je extension ke apa ke, ataupun tak apalah, bila perlu kita charge di tempat yang ada port elektrik. Tak mestinya beli baru. Apa lagi saya buat? Okey, so kena pasti tempat. Yang ketiga, bila tempat tu juga mesti ada suasana yang selesa lah. Selesa dari sudut satu, tak ada bau-bau yang kurang menyenangkan, tak ada bunyi-bunyian yang mungkin mengganggu tumpuan kita kan, bukan tepi jalan ke, bukan kat garaj ke kan, nanti orang lalu lalang bising, so kita pun tak dapat bagi fokus. And then pastikan juga tempat yang kita pilih tu bukan di laluan. Macam belakang saya ni adalah tangga, so kalau kita kat rumah kita nak set up tempat nak belajar atau bekerja tu, kalau buat kat tangga mungkin tak berapa kondusif, sebab nanti orang nak turun naik lalu lalang, so kita akan terganggu dan mungkin orang lain juga akan terganggu. Jadi pastikan tempat yang kita pilih tu tadi juga tidak mengganggu atau terganggu. Yang kedua, pastikan juga tempat yang kita nak set up tu tadi bersih dan selesa. Kalau tak bersih, kita bersihkan lah. Okay? Sebab tempat yang bersih dan selesa ni sangat penting, kerana ia akan mempengaruhi mood kita untuk bekerja atau belajar di tempat itu kan. Kalau bersepah, tak tersusun, susahlah. Okay? Kita susun barang kita sebaik-baiknya. Sebab apa? Macam saya, contoh, saya terpaksa keluar kat sini, dan kalau saya tak susun elok-elok, mungkin anak saya akan usik dan sebagainya, nanti saya jadi marah. So benda tu akan mewujudkan suasana komunikasi yang tak harmoni kan dalam family. So elakkan daripada benda-benda tu berlaku. Alright, susun barang kemas-kemas supaya satu, kita mudah nak guna kan, nak ambil senang capai. Ini adalah cara saya kemas barang saya lah. Bukan hanya dekat sini, memang saya barang-barang saya kemas macam ni, kabel-kabel yang saya nak guna kan, saya letak dalam bekas ni supaya satu, dia tak hilang, yang kedua, saya senang nak ambil, mudah capai. So orang lain pun tak usik, even anak saya tak pernah usik lagi. Itu pentingnya kita susun dan kemas. Seterusnya adalah selain daripada yang saya dah sebut tadi,
Penting juga untuk kita pastikan bahawa barang-barang yang kita perlu tu adalah yang main lah. Macam saya, contoh saya letak ni apa, iPad saya, laptop saya, buku saya sikit. Tak boleh lah angkut semua barang duduk sini kan. So bila perlu saya ambil, bila dah lepas guna saya letak balik. Sebab ini adalah tempat sementara dan saya tak tinggal seorang dalam rumah, saya ada orang lain juga dalam rumah ni. Jadi saya juga kena menghormati orang lain supaya orang lain pun menghormati space kerja saya. Itu juga prinsip yang sangat penting dalam kita nak menyediakan suasana kondusif untuk bekerja atau belajar dari rumah. Okey, so apa lagi kita boleh buat? Okey, macam ni meja saya ni sebenarnya ni meja lipat je, meja banquet je. Saya terpaksa gunalah. Sebelum ni dia duduk dalam store, bila ada keperluan baru kita guna kan. So sebab terpaksa saya ambil je apa yang ada, so saya guna. Kebetulan ada. Alhamdulillah lah. Macam belakang ni saya baru je set up kan. Sebelum ni tak ada, ni kosong je. Tapi konon-konon nak nampak macam cantik sikit saya hias, bagi saya suka. Anak saya pun kadang-kadang PDPR di sini. Jadi kita set up lah bagi nampak kemas. Tak payah mahal-mahal pun. Untuk dapat suasana yang kondusif bekerja dan belajar di rumah ni, tak semestinya beli benda baru dan tak semestinya kena keluar duit yang banyak ataupun beli benda yang mahal. Kalau anda ada duit nak beli, tak ada masalah kan, online pun ada jual. Tapi macam saya memang guna apa yang ada. Dan kebetulan juga saya rasa barang-barang saya ada ni memadai. Macam ni kan, meja ni tak ada alas pun, so tak apalah. Yang penting meja ni memadai, cukup untuk saya letak barang-barang saya. Kalau anda tak ada meja dan terpaksa pula set up, kita pakai kotak pun okey. Kotak yang agak kukuh sikit kan, kita sampul ke, kita tutup dengan kain ke elok-elok, saya rasa dia akan jadi tempat yang cantik juga. Walaupun kita terpaksa duduk atas lantai, tak apalah. Tak semestinya mahal, tak semestinya beli baru. Yang penting tadi saya dah sebut, susun, kemas bersih, pastikan tak terganggu, tempat yang okey. So itu antara prinsip asas untuk kita dapat suasana yang kondusif untuk bekerja atau belajar dari rumah. So saya rasa benda-benda ni kalau anda boleh apply lah. Kalau tak boleh, mungkin perlahan kita buat cara yang lebih baik. Kalau kita tak perlu pindah, macam saya terpaksa pindah. Kalau kita tak perlu pindah, misalnya mungkin anda ada satu setting work area yang bagus, so untuk dapat suasana yang kondusif, masih lagi juga berpegang pada prinsip yang sama. Susun dengan kemas, pastikan bersih dan selesa, pastikan mungkin pengudaraan yang baik, pastikan ada mungkin kipas ke, aircon ke, terpulang lah ikut kemampuan kita. So tetap prinsip yang sama. Alright, so saya harap apa yang saya kongsi hari ini sedikit sebanyak dapat memberi inspirasi kepada anda dan kita dapat bekerja dan belajar dari rumah dengan suasana yang ceria, kondusif dan juga akhirnya memberi impak yang positif. Alright, so di akhirnya apa yang saya nak kata ialah suasana yang kondusif tu boleh diwujudkan bergantung kepada diri kita sendiri. Kalau kita melihat secara positif, insya-Allah dia akan jadi positif. Malah walaupun tempat ni sementara, kadang-kadang ini yang kita suka, kita hias ikut suka kita, maksudnya yang kita prefer, and then akhirnya kita seronok nak ada dekat sini. Walaupun ini adalah hanya tempat yang sementara, tak begitu proper, mungkin tak sehebat orang lain, tak apalah, kita jangan compare lah benda-benda macam tu kan. So akhirnya saya harap benda-benda yang baik ni anda boleh laksanakan, boleh buat. InsyaAllah suasana kondusif tu ada di tangan kita, terpulang kepada kita macam mana nak mencorakkannya. So terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bye bye. Cantik kan lampu belakang ni? Murah je.